Hai, saya Muhammad Afif Mansur, atlet angkat berat negara. Tapi saya atlet apa? Anak kelahiran Terengganu lah. Apa ni, saya tengah buat rawatan. Rawatan apa dok? Sipil. Sipil. Sipil, ya, pelis suar yang dia baru mencuci muka dia lah bagi muka bersih. Oh. Jadi apa, kenapa? Kalau dok buat ni, kesan dia? Ya, kalau lepas kita buat ni, kesan dia nanti dia akan nampak hydrating lah. Muka dia akan lagi hydrating dan lagi bersih lah. So, kita melicinkan lagi semua bahagian muka dan kita serap semua kotoran-kotoran muka dia. Patut, patut saya rasa apa? Saya rasa lepas dok buat ni, mana ni kulit saya segar lah sikit. Ya, memang. Oh. Nampak perbezaan, ada nampak perbezaan dia. Kalau siapa-siapa yang apa yang duduk di Kuala Terengganu ke, di Terengganu ke, boleh datang ke apa nama dok? Reviews Medi Spa. Ah, Reviews Medi Medi Spa. Medi Spa. Tapi dok pandai nak cakap bahasa Mat Salleh ni, beres. Beres.